Sekarang saya nak masak patin masak tempoyak dari resepi arwah onang saya di Cangkat Nada Perak. Resepi onang saya senang sangat, tak perlu menggunakan bawang. Bahan-bahannya ialah ikan patin, serai, tempoyak, cili padi, daun kunyit, air asam jawa, garam, kunyit, garam dan kunyit. Kemudian masukkan air asam jawa ini. Selepas itu kacau sampai dimasak. Dah kacang hingga sebati, sekarang tunggu dia mendidih hingga dia masak. Okey, dah siap patin tempoyak saya.